Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu lagi bersama Cikgu Yati bagi bab 8 pemodelan matematik. Dalam video ini cikgu akan menerangkan berkenaan dengan empat lagi contoh soalan melibatkan pemodelan matematik sambungan daripada video cikgu yang sebelum ini. Di sini cikgu maklumkan semula terdapat 6 komponen penting dalam pemodelan matematik. Yang pertama adalah mengenal pasti dan mendefinisikan masalah. Yang kedua membuat andaian dan mengenal pasti pemboleh ubah. Yang ketiga, mengaplikasi matematik untuk menyelesaikan masalah. Seterusnya, menentusahkan dan mentafsir penyelesaian dalam konteks masalah berkenaan. Kelima, memurnikan model matematik. Dan yang terakhir, melaporkan dapatan. Okay, mesti pegang pada enam komponen ini. ya. Okay, dalam video sebelum ini, cikgu dah terangkan tiga soalan. Okay, kita terus kepada soalan yang keempat. Sebuah kedai dari satu syarikat telekomunikasi di Kuala Berang telah membuat promosi berkaitan dengan pelan prabayar dan pelan pasca bayar. Fatin bercadang untuk membuat pilihan yang mana berbaloi bagi beliau sebagai pengguna. Okey, ada dua pelan, prabayar, tiada bayaran bulanan tapi caj panggilan dia 25 sen seminit. Kalau pasca bayar, pasca bayar ni uh, postpaid, prabayar ni prepaid, okey? Yang postpaid ni tiap-tiap bulan dia kena bayar lah. So RM30 bayaran bulanan dia. Tapi ada charge panggilan dia rm sen seminit. Ha, dia ada charge juga untuk panggilan ya. Soalan dia dia minta kita ungkapkan jumlah bayaran M dalam RM sebagai fungsi bagi T. Di mana T ialah penggunaan dalam minit bagi pelan prabayar. Okay, dia nak jadikan perkara rumus M adalah untuk prabayar. Prepaid. Okay? Lepas tu nak ungkapkan jumlah bayaran N dalam RM sebagai fungsi bagi T di mana T ialah penggunaan dalam minit bagi pelan pasca bayar. Postpaid. Ya? Yeah? Lepas tu, berapa minitkah panggilan yang perlu digunakan oleh Fatin dalam sebulan bagi menjadikan pelan pasca bayar lebih berbaloi daripada pelan prabayar. Maksudnya, kalau nak buat perbandingan ni, kita kena make sure Uh, postpaid itu lebih murah lah berbanding prepaid. Ya. Kita nak jadikan pasca bayar lebih berbaloi daripada pelan prabayar. So, kita kena kira lah berapa minit dia patut bergayut supaya berbaloi. <laughs> okay. So, ni jadual tadi. Ni jadual kita ya. Kita akan jawab soalan yang pertama melibatkan pelan prabayar. Kita akan rujuk pada baris ini. <coughs> M adalah dia punya perkara rumus lah dia bagi pemboleh ubah M kat sini ya. So kita punya ni melibatkan fungsi T. Maka kita tulis MT. MT sama dengan 0.25T. Ini sahaja. Sebab 25 sen ni kita ubahkan dalam RM. Dia minta dalam RM kan? RM. Tapi di sini kita ada sen. Okay? So 25 sen adalah 0.25. Ha, ini sahajalah. MT adalah 0.25T. Ya? Yeah? Kadar darab masa dah. Dapat. Inilah MT. Okay, next. Kita nak ungkapkan N untuk pasca bayar. Ha, kaedah yang sama macam tadi. Tapi dia ada bayaran bulanan. So, NT adalah RM30 bulanan dia tambah 0.15T. Okay, ini adalah untuk NT. Itu sahaja. Senang, eh? sangat senang. Cuma ni macam nak start je. Kamu kena fikir logik je. Sebab bila kamu nak mencari Uh, berapa kamu kena bayar sebulan berdasarkan charge panggilan mestilah kamu kena darab dengan jumlah masa panggilan ha. so kadar darab dengan jumlah panggilan tu kalau kamu ambil uh, postpaid mesti kamu kena tambah dengan berapa yang kamu dah bayar tu bulanan ni ya yeah? so ini adalah logik sajalah ya so kita dapat dah so soalan seterusnya Berapa minitkah panggilan yang perlu digunakan oleh Fatin dalam sebulan untuk menjadikan pelan pasca bayar lebih berbaloi? So, kita, kita, cikgu dah bagitahu tadi, kita kena jadikan kos untuk yang N ini lebih rendah daripada M. Ataupun M ini lebih mahal lah. Kalau M lebih mahal daripada N, okey Postpaid tadi, pasca bayar tadi berbaloi. So, kita tulis macam ni. MT lebih besar daripada NT. Tak mau sama dengan. Tak mau sama dengan, ya. lebih besar sahaja. Kita masukkan lah. Kita punya ni, gantikan kat sini. 0.25T. Bersamaan ni, kita gantikan lebih besar daripada 30 tambah 0.15T. Kita nak mencari berapa minit panggilan. So, kita nak mencari T. Nampak tak sini ada T dan sini pun ada T. Kita lihat mana lebih besar. 0.25 ke 0.15? Mestilah 0.25 ni lebih besar. So, cikgu pindahkan 0.15 ni ke kiri. So, kita tahu dia jadi 0.25 T tolak 0.15 T. Dia positif, pergi kiri jadi negatif lebih besar daripada 30. So 0.25T tolak 0.15T itu adalah 0.1T lebih besar daripada 30. So kita tahu T adalah lebih besar daripada 30 bahagi 0.1. Iaitu kamu dapat T lebih besar daripada 300. Okay? So, Fatin kena buat panggilan sebanyak lebih 300 minit sebulan barulah pelan pasca bayar tadi berbaloi. Okay. So, kalau dia hanya buat panggilan kurang daripada 300 minit sebulan, betullah dia beli yang prabayar sahaja. Okay. Kita boleh tahulah kalau kita jenis yang selalu telefon orang, mungkin lebih 300 minit berbaloi lepas pasca bayar. Kalau kurang, jarang-jarang telefon, asyik WhatsApp Just So, better okay? Ha, Ini semuanya common sense dan melibatkan kamu punya kehidupan seharian. Ya? Next, sebuah kedai menjual kereta mainan yang mana harga kereta mainan tersebut ialah RMP dan bilangan kereta mainan tersebut ialah H yang telah terjual berdasarkan persamaan ini. Okey, H adalah bilangan yang terjual. Ingat ya, P adalah harga di mana P di antara 0 hingga 16. Tak mungkinlah 0 kalau 0 free lah. So dia paling mahal pun 16 ringgit. Paling mahal 16 ringgit ya. Eh? Okey, so ni kereta mainan dia jual. Soalan dia, ungkapkan jumlah hasil jualan K. Nah, dia bagi tahu, jumlah hasil jualan adalah K sebagai fungsi bagi H. Maksudnya kita nak KH. K ini jumlah jualan. Macam mana kita dapat kira hasil jumlah jualan semua? Mestilah bilangan darab harga, betul tak? Lah? Okey, so jumlah hasil jualan K adalah harga seunit P darab dengan bilangan unit yang dijual. Bilangan unit adalah H. Okey, tertinggal tinggal sini H. Okey, so kita tahu H adalah negatif 25P tambah 400. Kita nak cari P daripada persamaan ni. Kalau kamu nak cari P, kamu kena pindahkan 400 ke kiri. Betul tak? Lah? Cikgu tunjukkan pengiraan dia ya. Kita pindahkan 400 ni ke kiri. So, kita dapat H tolak 400 sama dengan negatif 25 P. Tapi perkara rumus kita, kita nak mencari P. Tapi P sekarang ada partner negatif 25. Kalau kita buat semua pergi sebelah, kita kena bahagikan setiap sebutan di kiri ini dengan dengan negatif 25. So, H per negatif 25 tolak 400 per negatif 25 itu adalah sama dengan P. Maka, P kita sama dengan, ok, yang ni negatif 1 per 25 ataupun H per 25. Negatif, negatif jadi positif lah. Tambah 400 bahagi 25 yang ini 16. Ya. Yeah. So, kita dapat macam ni. Ah, okay. guna skip pengiraan dalam slide ni. So, kamu kena tengok sini. Eh. So, so, kita dah tahu persamaan untuk P. Kita pun gantikanlah KH. Dia minta K sebagai fungsi bagi H. So, kamu kena tulis K kurungan H. Sama dengan harga seunit P. Kita dah cari dah. Ini. Darab bilangan yang dijual H. Okay. Mungkin ada yang terfikir kenapa bukan P darab yang ni ada masalah pun boleh je dapat okey P jarak ini tetapi akan jadi problem sebab dia minta kh bukan kp okey bukan k sebagai fungsi p dia nak k sebagai fungsi h kalau kamu buat p darab yang ni kamu akan dapat dalam fungsi kp bukan fungsi kh yang dia minta bila kita dah dapat ni kita selesaikan kita akan dapat negatif 1 per 25 H kuasa 2 Tambah 16h. Darabkan setiap satu. Darabkan setiap satu sebutan dengan h. So inilah kita punya uh, ungkapan untuk k sebagai fungsi h. Ya, yeah? dah selesai. So ini kita tahu graf kuadratik. Eh? Ini sebenarnya kuadratik. Eh? Fungsi kuadratik. Bila kamu buat, uh, bila kamu mencari ungkapan, kamu kena terus terus kenal pasti dia adalah bentuk linear kuadratik ataupun eksponen. So ini adalah kuadratik. Kamu tahu kalau kuadratik kita mesti ada paksi simetri. Mesti ada paksi simetri ya kalau kuadratik. Ha, okay. So, soalan B. Berapakah hasil jualan yang diperolehi kedai itu jika 40 unit kereta mainan telah terjual? 40 unit. Bilangan adalah H. 40. Hasil jualan. Maksudnya kita kena gantikan H dengan 40. Mudah sahaja. Ini persamaan kita. Gantikan H dengan 40 So ini H gantikan dengan 40, sini pun gantikan dengan 40. So kita akan dapat jawapan 576 hasil jualan dia. Okay, soalan seterusnya. Okay, jangan lupa kita punya ungkapan tadi, fungsi kuadratik. Ni, samaan kita. Berapakah bilangan kereta mainan perlu dijual supaya kedai itu mendapat jumlah hasil jualan maksimum? Maksimum. Maksimum di sini. Jumlah hasil jualan maksimum adalah pada paksi simetri dia dekat sini, top ya. hitung jumlah hasil jualan maksimum kereta mainan tersebut maksimum jualan adalah pada paksi simetri, kita kena cari berapa nilai dekat sini berapa nilai H di sini nampak ni paksi H kan, berapa nilai H di maksimum ni kita boleh gantikan dalam ungkapan dapatlah jumlah jualan maksimum okay? so, untuk mencari nilai H, Ataupun kita nak mencari persamaan bagi paksi simetri. Kalau kita tahu persamaan paksi simetri, kita tahulah penilai H dekat titik maksimum. Untuk mencari paksi simetri bagi suatu ungkapan kuadratik, rumus dia adalah negatif B per 2A. B per 2A. B adalah nilai sebutan-sebutan tu. Ya? Negatif B per 2A. Ungkapan kita adalah bentuk ini. Kita kenal pastilah A dia adalah negatif 1 per 25. B dia adalah 16. So, kita boleh cari H ni. H, paksi simetri kita lah. Paksi simetri kita adalah negatif B, negatif 16 per 2 darab negatif 1 per 25. 2A. Kamu akan dapat 200. So, H adalah 200. Kalau dia jual kereta mainan sebanyak 200 unit, dia akan dapat jualan maksimum. Okey, berdasarkan graf kita ni. So kita boleh gantikan H200 dalam ungkapan ini dapatlah jawapan 1600 ringgit. Yeah, ya, tak perlu letak unit dah. 1600 ringgit adalah jualan jumlah hasil jualan maksimum. Bila bilangan unit yang dijual adalah 200 unit. Okey, D tentukan harga sebuah kereta mainan tersebut bagi memaksimumkan jumlah hasil jualan. Kita nak tahu harga pula. Kita dah tahu H dia jual sebanyak 200. Kita nak tahu harga harga sebuah kereta mainan tu pula kalau maksimum. Kita akan rujuk kat sini. Ataupun tadi kita dah tahu kita punya P punya rumus kan. Ha, ni P. P adalah negatif 1.25 H tambah 16. Di mana H untuk maksimum adalah 200. Gantikan 200 dapatlah jawapan RM8. Ha, dalam julat ni kan. Okay. So, dia kena jual RM8 bagi sebuah kereta mainan. Okay. So, kita dah jawab semua soalan. Lihat soalan seterusnya. Encik Harzik bekerja dengan sebuah syarikat perumahan di Gong Badak Terengganu. Beliau mengandaikan nilai pasaran sebuah rumah di Gong Badak bertambah berdasarkan fungsi kuadratik. Nah, ha, bagi tahu dah, kuadratik. Y sama dengan KT. Di mana Y ialah nilai pasaran harga rumah dan T mewakili bilangan tahun rumah tersebut dimiliki. Jika sebuah rumah dibeli pada awal Januari tahun 1990, harga pasaran ialah RM72,000. Manakala pada awal Januari tahun 2000, nilai pasaran tersebut telah berubah kepada RM87,000. Ha, makin naik ya. Pada awal Januari tahun 2010, nilai pasaran bagi rumah yang sama ialah RM142,000. Okey, makin okay, naik juga. Soalan dia, tentukan fungsi kuadratik bagi KT. Okey? Y sama dengan apa sebenarnya? KT ni apa? So, kita carilah. Kita kena buat satu jadual yang ada tahun. Kita tahu sini melibatkan tahun. Okey, bilangan tahun yang dah berlalu pun kita kena tahu. T, berapa? T tadi, bilangan tahun rumah tersebut dimiliki. Dan nilai pasaran dia, K, dalam fungsi T. Tiga perkara ni. So kita susun semula maklumatlah 1990 adalah tahun pertama apa dia baru beli so itu kosong nilai dia 72000 untuk tahun 2000 T dia jadi 10 87000 untuk 2010 T menjadi 20 nilai dia 142000 dia kata ungkapan kuadratik maka kita tahu KT mesti dalam bentuk ini AT kuasa 2 tambah BT tambah C okey tak siap lagi eh. So kita lihat eh, macam mana kita nak dapatkan ungkapan ni. Persamaan satu kita ambil daripada maklumat 1990. Kita tahu K dia adalah 72,000 di mana T dia adalah kosong. So kita gantikan dalam persamaan umum kita ni. Kita akan dapat 72,000 sama dengan T kita kosong. C. Maka C kita adalah 72,000. Okey kita dah dapat C. Untuk persamaan dua, kita tahu K dia 87,000 T10. Jangan lupa kita juga ada maklumat C 72,000 ya. So kita gantikan dalam ungkapan ini 87,000 sama dengan A 10 kuasa 2 tambah B darab 10 tambah C. Gantikan C ni. Okay, kita gantikan C eh. Okay, dapat macam inilah. Untuk persamaan ketiga, kita tahu K142,000 dan T20 sama juga kaedah kita tadi. Kita gantikan dalam persamaan umum kita. 142,000 sama dengan, ok, ini persamaan dia. Kali ini T20 kuasa 2 dengan sini 20. C kita dah tahu. Eh? Kita akan dapat macam ni dan gantikan C. Okey, so kita dah dapat persamaan kita. Next. Daripada yang pertama ni, kalau kita pindahkan 72,000 ni ke kiri, kamu akan dapat 15,000. Ya, 87,000 tolak 72,000. Itu jadi 100A tambah 10B sama dengan 15,000. Ini adalah persamaan pertama. Untuk persamaan kedua, kita akan gunakan persamaan ini. Pindahkan 72,000 ni ke kiri, kita kena tolak dia. So, kita akan dapat 70,000. So, 400A tambah 20B sama dengan 70,000. Ini adalah persamaan yang kedua. Kamu boleh nampak kita ada pemboleh ubah A dan B dekat sini. Kita nak cari nilai A dan B kita akan gunakan kaedah penghapusan. Ya, bagaimana nak menggunakan kaedah penghapusan? Maksudnya kita kena tengok persamaan yang pertama ni kita darabkan 4. Cikgu nak hapuskan A, nak samakan 100 jadi 400. So cikgu darab 4. Cikgu dapatlah ni 400 A tambah 40 B sama dengan 60 ribu. Persamaan pertama semua cikgu darab 4. Semua cikgu darab 4 ya. So ini semua cikgu dapatlah. Lepas tu kita susun balik persamaan kedua di bawah persamaan baru ni. So, kita akan tolak. Penghapusan kan kita akan tolak. Tolak, kita buat garisan. Okey, 400A tolak 400A. lah. Setiap sebutan akan tolak geng dia je. So, kena susun atas bawah huruf yang sama dan nombor. So, 40B tolak positif 20B. Kita dapat 20B lah. 60,000 tolak 70,000. Negatif 10,000. So, kita dapatkan B senang je lah. Negatif 10,000 bahagi 20. Dapatlah B kita negatif 500. Next, bila kita tahu B negatif 500, kita gantikan dalam mana-mana persamaan atas ni yang kita nak. Okey, cikgu gantikan dalam persamaan yang uh, cikgu darab ni lah tadi. So, 400A tambah 40, di mana B cikgu gantikan dengan negatif 500 sama dengan 60,000. 400A, okey, ni cikgu dah dapat, cikgu pindah pergi sebelah, 20,000. So, tambahlah. Tu yang jadi 80,000. Nak dapatkan A, 80,000 bahagi 400, A adalah 200. Cikgu dah dapat dah cikgu punya A, B dan C 72,000. Maka KT ni apa? Ha, KT adalah 200T kuasa 2 sebab A kita 200 tolak 500 okay, B, T tambah 72,000. Dah selesai. Sebab dia minta tentukan fungsi kuadratik bagi KT. So KT sama dengan ini. Ya. Yeah? Next, diminta tentukan nilai pasaran rumah tersebut pada awal Januari tahun 2016. 2016, kita kena tahu T. Berapa dah tu? Berapa tahun dah tu? Daripada tahun 1990 sehingga 2016. Okay, ini kita punya ungkapan tadi yang kita dah dapat. T kita adalah 26 tahun. 26 tahun daripada dia dibeli. Dia dah dimiliki 26 tahun pada tahun 2016. Kita gantikan T26. T26, 26. Kita gantikan sahaja. Dapatlah 164,200 ringgit. Dapat jawapan. Okey. C. Bilakah rumah tersebut akan mempunyai nilai pasaran 299,500 ringgit? Okey, ini adalah K. Dia beri K, kita nak mencari T. Okey. Sini je. Gantikan KT 299,500 mencari T. Bila nak selesaikan ungkapan kuadratik, kamu mesti jadikan dia sama dengan kosong. Sama dengan kosong. So, ni kita pindah semua ke kiri. Jadi 72,000 tolak 299,500. Tu yang kita dapat negatif 227,500. Okay. So kita permudahkan dahulu. Sebelum kamu selesaikan, kamu permudahkan. Nampak tak dia macam kita boleh bahagikan dengan 100 lah. Sebab so, terlalu panjang nombor-nombor ni kan. Bahagi 100 dulu. Bahagi 100, okay. Dapat 2T kuasa 2 tolak 5T tolak 2, 275. Ha, nampaklah kecil sikit. Lepas tu kamu pun tekanlah kalkulator kamu. Mode EQN. Dapatlah T kamu dapat 35 dengan negatif 65 per 2. so dapat bentuk macam ni. Tapi tak logik uh, tahun tak logik lah negatif. So kita kena ambil nilai yang positif. T adalah 35 tahun. Soalan tanya bila rumah tersebut bila. So kita kena kira lah 35 tahun selepas tahun 1990 itu adalah tahun 2025. Nyatakan tahun 2025. Okay, dah siap. Soalan yang ketujuh. Muslim ialah seorang pelari merentas desa sekolah. Dia berlatih mengikut rutin untuk berlari sejauh 30 km seminggu. Muslim bercadang menambahkan jarak larian HX, jarak larian dalam kilometer, sebanyak 20% daripada jarak larian pada minggu sebelumnya. Dengan keadaan X mewakili bilangan minggu latihan. Terbitkan satu model matematik bagi jarak lariannya HX, okey? Selesaikan masalah ini melalui modelan matematik. Bila kita dapat soalan macam ni, okay, pertama kamu kena fahamkan soalan lah. Kita nak uh, model matematik bagi jarak larian. Jarak larian. Okay. Andaian kita, kelajuan dia sentiasa sama. Kelajuan dia sentiasa sama lah, konsisten lah. Dan setiap minggu dia tak miss larian dia ni. Ya. Okay. So, kita pun buat jadual lah nak selesaikan ni. So, andai kata kita buat sampai 4 lah. Nak buat seterus-terus ni pun boleh. Tapi kita buat sampai 4 sahajalah ya. So kita tahu sebelum ni dia dah lari 30. Dia nak tambah lagi 20% daripada jarak larian yang sebelum dia. Yang masuk minggu kosong. Minggu kosong tu ya. So 30 kita tambahkan dengan 20% daripada minggu sebelum ni. Ha, ni maksud dia 30 darab 0.2. Okay, kita akan dapat dalam, jangan selesaikan tau kita nak dapat dalam bentuk kurungan-kurungan macam ni ha, so 30, kalau kamu faktorkan keluar, daripada setiap sebutan ini, dapatlah 1 tambah 0.2. Okey, 30 kita faktorkan daripada dia dapat 1, 30 faktorkan daripada sini dapat 0.2. Ah, ha, dapat macam ni. Okay, ini bentuk yang kita nak. Okey. So, jarak larian kita adalah 30 dalam kurungan 1.2. Jangan selesaikan habis sebab kita nak dapatkan dia punya bentuk umum. Okey, untuk minggu kedua, dia akan lari sebanyak 30 km tambah 20% daripada ni. So, 30... Okey 30 1.2 tambah 20% daripada larian yang sebelum ni. Okey? Dia akan tambah lagi 20% daripada larian yang sebelum ni. So kita tambah lagi sini kita yang untuk ni kita faktorkan 30 darab 1.2 sebab dia punya sebutan serupa dua ada 30 darab 1.2 kita faktorkan. So kita dapat macam ni. 1 tambah 0.2 okay, ataupun ni pun 1.2 jugalah 1.2, 1.2 so kita dapat 30 darab 1.2 kuasa 2 ok, next jarak larian kita tambah lagi dengan 20% yang sebelum ini ok, tambah lagi 20% yang sebelum ini, tengok ya sama je kaedah tadi, cuma kali ni kita faktorkan 30, 1.2 kuasa 2 Ha, so dalam tu tinggal 1 tambah 0.2 kita nak pattern ataupun, ataupun pola yang sama ni 1 tambah 0.2 dalam kurungan dia yang ini pun 1.2 1.2 so 1.2 kuasa 2 darab 1.2 kita dapat 30 darab 1.2 kuasa 3 ok seterusnya kita nak minggu keempat tambah lagi 20% daripada minggu ketiga tadi ok so kita akan faktor keluar 30 darab 1.2 kuasa 3 kali ni Maksud cikgu sebutan tu yang ini ya, tapi kamu tak nampak. Okey, ini sebutan yang pertama, ini sebutan yang kedua. kedua okay, dua-duanya ada nombor yang huruf yang sama. Apa sebutannya sama? Ini yang cikgu fakturkan 30 darab 1.2 kuasa 3. So, ini dapat 1. Yang ini dapat 0.2. Macam ni. Ya. Yeah? So, kita tahu yang dalam kurungan ni pun 1.2. Maka kita dapat 30 darab 1.2 kuasa 4. Nampak tak pola dia, pattern dia ni? Dia makin bertambah. <coughs> okay. So, kita tahu dia punya HX. HX di sini, HX adalah jarak larian dia adalah sama dengan 30 darab 1.2 kuasa X. Yang berubah adalah nombor kecil ni kan? So, itu adalah X. Di mana X itu adalah minggu, mewakili minggu latihan dia. Okay. So ini sahaja jawapan dia. Kita kena terbitkan HX daripada pengiraan kita ni. Bila melibatkan eksponen, ini eksponennya. Bila melibatkan eksponen, kamu kena buat jadual macam ni. Lebih mudah kamu lihat. Ya. So ini jawapan dia. Maka selesailah soalan nombor tujuh kita. Okey. Sekian itu sahaja cikgu dah menjelaskan tujuh soalan kepada kamu melibatkan pemodelan matematik. Cikgu harap video kali ini bermanfaat. Dan thank you for watching jangan lupa like dan subscribe bye assalamualaikum